channel. Okay, at rumah kita. Abang, abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Mari. Mari. Dekat bulan-bulan. Bumi. 44 kilo. Lepas tu, kalau ni bulan 7 kilo. Ni, Jupiter pun kuat juga. Mesti hari je. Hari ni kau kena senyap apa? 1000 kilo. Thank you.
Terima kasih.